Seterusnya, deep fried mussel ataupun kupang goreng tepung. Tak pernah cuba lagi sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku rasa dia punya balutan tepung tu, breadcrumb tu macam tebal. Macam tebal. Jadi dia punya isi tu kecil je kat dalam. Perah cheese. Bismillahirrahmanirrahim. Tebal. Dia ada macam sos mayo. Cuba. Mayo pedas. Sebenarnya mussel goreng macam ni memang kena makan dengan sos kan. Takkan makan macam tu je. Benda ya. Minta maaf untuk gangguan sebentar tadi. Bismillahirrahmanirrahim.